Okay, assalamualaikum dan selamat petang guys. Kita main golf di Patri Likas hole 1. Sudah pukul tadi bola di tepi. Iya, apa nih? Wah, kawan si Toby. Nah, yeah. Kalau si abang ada nih, diambil nih. Balik dah, biar dia berjalan nanti. Kesian dah, biar dia pergi habitat dia nanti. Oke guys, kita teruskan lagi permainan kita pada hari ini. Gerak dia, masih lagi sini. Malu dia nih. Tuh, biarkan dia meneruskan kehidupan dia. Kayak diganggu.